only thing that we will do tonight is naming. Kita hanya buat satu benda sahaja. We will only do naming. Okay? Tak nak. Not going to do much. We are going to continue the rest of the thing after the holiday. But before the holiday, I want you to get the naming and you can digest your naming a little. Okay? So we are going to do the naming for alkane, but just very, very quickly, we go through the alkane. If you remember, your alkane is your saturated hydrocarbon. Saturated hydrocarbon means dia tak ada double bond. Saturated means dia semua adalah single bond sahaja. And a kind reminder over here, your alkane having two types. One is your straight chain alkane. Satu adalah straight chain alkane. Another type is your cyclic alkane. Okay. So the general formula of the straight chain and the cyclic will be slightly different. Yang kamu belajar CnH2n plus 2. Alright. Plus 2 plus n pula dah. Plus 2. So your CnH2n plus 2, that is for the straight chain. Kalau dia cyclic, dia adalah CnH2n sahaja. Okay. Example over here. For the straight chain, let's say I'm using a 3 carbon. CH3, CH2, CH3. So kamu akan nampak dia pegang C3, H8. CnH2n plus 2. CnH2n plus 2. So 8. Tapi kalau 3 carbon, teacher jadikan dia cyclic. Your 3 carbon cyclic will look something like this. And the 3 carbon cyclic akan pegang berapa hydrogen? Dia hanya perlu pegang 6 hydrogen. Okay? So, sorry. Yeah. So, C3H6, which is your CnH2n only. Okay? So, kena bezakanlah sebab kalau dulu masa kat SPM, kamu tak belajar cyclic sangat tau. Kamu belajar straight chain je. So, bila belajar straight chain je, your alkane over here, your alkane, you only learn CnH2n plus 2. Padahal dia boleh jadi cyclic di mana dia pegang CnH2n. Okay. Alright. General thing. Okay. What are we going to focus on is the IUPAC. Baca dah sikit. Alright. What is the first step? Found parent chain first. Parent chain. Thank you, Shafi. The first step, the very, very first step is the longest parent chain. Before I start, I again remind you, IUPAC naming will be the first thing in every single chapter. Okay? Dan semua chapter akan belajar naming. Dengan kata lain, semua chapter akan guna rules yang sama. Rules yang lebih kurang sama. And the basic rules about IUPAC naming adalah cara kita tulis tu, cara kita tulis nama last tu adalah if you're having number dengan number, okay, dia adalah comma. Kalau dia adalah number dengan number, dia adalah comma. Contoh 2, 3. Okay. Contoh kalau dia adalah 1, 4, dia adalah comma. Kalau nombor dengan nombor, dia comma. Kalau 3 nombor, 3, 5, 7, dia adalah number, dia guna comma. And if you look at the number mesti adalah sentiasa increasing order. Number mesti adalah sentiasa increasing order. Dia mesti daripada yang rendah kepada yang tinggi. Tak boleh letak suka hati. Okay? That is the general thing first. The second, bila kamu ada number, any number dengan alphabet, dia adalah dash. Number dengan alphabet, dia adalah dash. Okay? Kalau tadi kita guna comma, sekarang kita guna dash. Contoh 3-methyl. Okay. Contoh lagi, kalau kamu ada 4-isopropyl, dia akan jadi dash. Okay. Kalau kamu ada alphabet dengan alphabet, kalau kamu ada alphabet dengan alphabet, dia adalah dekat tanpa sebarang spacing. Dekat tanpa sebarang spacing. Contoh 2,3-dimethyl. Alright, parent dia hexane, katakan. Nampak? Alphabet dengan alphabet tak ada space. Okay? Dan saya tak tahu kamu perasan ke tak dalam naming saya, dalam nota saya, I don't know whether you realize or not, tapi semua huruf kecil. Kita tak ada huruf besar. Kalau kamu mungkin nampak benda tu, tapi kamu tak perasan benda tu penting. Tak ada huruf besar. If you look at my notes, tak ada huruf besar.
Okay, semua adalah huruf kecil, kamu ada habit yang di mana huruf pertama kamu jadikan dia huruf besar. No, semua adalah huruf kecil. Okay, and for this is the general thing. This is the general thing. Tapi untuk alphabet dengan alphabet, ada masa dia ada certain rules yang dia bukan duduk dekat. Contoh, sek butil. Kita akan masuk tengok sek butil. Sek butil, secondary butil, dia kena ada dash. Kena ada. Kalau dia adalah third butil sama, dia kena ada. Kalau nama dia contoh adalah carboxylic acid. Contoh carboxylic acid kita, let's say propanoic acid. 3 carbon propanoic acid. Sebab dia adalah dua perkataan, benzoic acid, carboxylic acid. Dan dia kena ada space. Okay? Tapi yang lain tak ada space. Along the way kita akan jumpa banyak contoh. Along the way saya akan bagi contoh banyak lagi lah. Okay, but this is the general rules. I think the general rules that you need to know today on how to write is this first. Okay, make sure nombor mesti adalah increasing order. Nombor dengan alphabet adalah dash. Alphabet dengan alphabet tak ada space dan jangan guna huruf besar. Okay, alright, that is the basic thing first. Next, tadi Syafiq kata parent chain. I think this is a very standard that you should know. Semua orang patut tahu methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane. Saya rasa dulu kat SPM kamu berhenti kat hexane. Saya tak pasti. Ataupun octane, saya tak sure lah. Tapi di sini our maximum is decane. 10 carbon. Alright? Your 10 carbon straight chain. All the way from methane until ethane. You should know that kalau dia adalah alkane, kalau dia adalah carbon single bond, dia adalah methane, di mana belakang tu adalah A and E. Betul? Okay. Kalau dia adalah alkene, carbon double bond, dia akan jadi butane. E and E. Alright, ingat yang tu? Okay, we'll be using this a lot. Contoh tadi, kalau Miss Wong tadi guna propanoic acid, rasa-rasa how many carbon carboxylic acid is that? 3. Thank you for your fingers. Dia adalah 3 carbon sebab nama dia propanoic acid. So imagine benda ni kita akan jumpa kat semua tempat. Butanol, propanoic acid, hexanon, hexanan. Kita akan jumpa semua benda yang sama di semua topik. Nampak? Okay. So if you are good at this, you'll be very good for the rest of the semester already. Okay. And parent. Sebelum ni kita banyak belajar straight chain sahaja. Parent kita boleh jadi cyclic. Bila parent akan jadi cyclic? Bila saya akan bagi contoh nanti. When the cyclic is larger. The cyclic having a longer number of carbon than the straight chain. Okay. Contoh yang paling simple adalah kalau cyclic saya adalah 5 carbon. Tapi straight chain saya hanya adalah 2 carbon. Contoh like this. Okay. Cyclic 5 carbon. Tapi straight chain 2 carbon je. This is the straight chain. Cyclic saya banyak ni. So 5 dengan 2. Parent kena yang paling panjang kan? So 5 menang lah. Okay. Tapi kalau kalau cyclic saya adalah 4 carbon dan straight chain saya adalah 5 carbon. Katakan. Straight chain saya 5 carbon. Dan straight chain akan menang lah. Okay. Kita still pegang pada asas yang sangat-sangat basic. Asas kita yang paling basic adalah rantai paling panjang jadi parent. Always. Okay. Rantai paling panjang jadi parent. So, nama dia tak ada beza apa. Nama dia masih sama. Kalau 3 carbon propane, cuma kat depan kita tambah cyclo. 4 carbon masih butane, cuma kat depan kita tambah cyclo. Itu sahaja. Okay. Dan biasanya dia tak akan keluar sampai ring yang merapu-rapu. Biasanya dia akan sampai hexane je. Cyclopropane, cyclobutane, cyclopentane, cyclohexane. Dia jarang keluar sampai yang merapu-rapu panjang besar tu tak ada. Okay, saya nak lukis pun tak lepas yang tu. Okay, alright. Parent tak ada isu. Substituent kita nak tengok. Alright, substituent kita nak tengok. Substituent adalah bila dia jadi branch. Betul? Okay. Apa itu substituent? Substituent adalah bila benda tu tak duduk dalam parent. Alright, what is substituent? The branch that is not part of the parent. That is not part of the parent.
Bila dia tak termasuk dalam parent dan dia adalah substituent. Okay, dia akan jadi kita so-called yang kamu panggil cabang tu lah. Alright, cabang tak semestinya cabang yang kamu nampak mata kasar ya. Cabang hanya adalah apabila dia tak duduk dalam parent, dia adalah substituent. Dan nama dia sangat senang, kita still akan guna nama kat depan. Kalau methane, kita still akan guna bahagian depan, tapi kita ganti jadi YL. Met, YL. Kita hanya ubah the A and E. Contoh lagi, kalau saya ada ethane, saya hanya akan ubah A and E, saya akan kekalkan ETH, depan tu saya akan kekal. So ETH tambah YL. So the substituent adalah apabila kamu ada YL kat belakang, dia akan jadi substituent. Alright? Dia akan jadi substituent. Nampak? Okay, tu nama dia. Methane tukar jadi methyl. Ethane tukar jadi ethyl. Propane tukar jadi propyl. Butane jadi tukar butyl. Nampak? Boleh? Okay, jelas ya? Ni yang susah. Ni yang apa benda, semua benda ni. Betul. Balik kepada asas, dia adalah substituent. Sekali lagi, bila dia adalah substituent means not part of the parent. Not part of the parent. Ingat, always ingat. Okay, dia adalah so-called yang kamu panggil cabang tu lah. Okay. Nampak tak ada bond merah? Saya minta maaf kalau kamu print black and white. So, saya bagi, this is the bond yang tak lengkap. Okay. This is the bond yang tak lengkap. Yang bond so-called tak lengkap ini is actually attached to the parent. Alright. This is the one that attached to the parent. So, apa maksud dia? Katakanlah Miss Wong ada parent yang panjang gila tahap gaban. Panjang. Dia mesti parent dah lah. Okay, dia mesti parent. Ni parent kita. Banyak gaban kan? Okay. So, kalau ni parent, apa maksud cyclo? Kita tengok cyclo dulu. Apa maksud cyclopropyl? Apa maksud cyclobutyl? Dia jadi substituent. Sebab tu cyclopropane jadi cyclopropyl. Cyclobutane jadi cyclobutyl. Betul? Cyclobutane tadi adalah parent. Sekarang dia tak jadi parent. So, dia jadi substituent. So, yang hijau tu adalah this one. Dia akan terikat dan dia pegang cyclobutyl katakan. So, this is our parent, ladies and gentlemen. This is our parent. Ni adalah rantai paling panjang kita. So, dia duduk kat sana sebagai substituent. So, pakcik ni jadi cyclobutyl. Nampak? Okay. Tu maksud dia. Okay. Dalam banyak-banyak ni, saya rasa yang pening bukan kat cyclic misal. Cyclic kami nampak. Apa benda mak nenek ni? Again, diorang adalah substituent sebab YL. Okay, yang tu nampak Semua orang setuju. So, apa benda nama-nama ni? Okay. Before I move on to the nama-nama, saya nak kamu tengok sedikit. Nampak tak dia alphabet dengan alphabet tapi dia dash? Okay, itu memang betul tau, bukan typo. So, sebab tu saya cakap set butyl, third butyl wajib kena ada dash. Okay. So, dia bermula dengan isopropyl. Isopropyl bermakna 3 karbon. Isopropyl bermakna 3 karbon. I want you to look at the 3 karbon terlebih dahulu. Nampak tak? 1, 2, 3. Kalau tadi saya ada propyl, apa beza dengan propyl? Propyl adalah 3 karbon. Alright, 3 karbon. Straight chain. This is the parent. Dia terikat dengan parent kat sini. That is the parent. So, dengan kata lain, teacher tunjuk untuk propyl dulu Propyl bermakna, saya ada parent. Propyl bermakna, dia duduk 3 karbon like this. Ni adalah propyl. Parent duduk atas. Turun daripada parent, straight chain. 3 karbon tu susun straight. Itu propyl. Nampak? Okay. Kalau dia isopropyl, saya ada parent, panjang parent, saya ada rantai paling panjang tu. Apa maksud isopropyl? Kita tengok sikit, this is the parent. So, rantai ikatan ni adalah ikatan yang duduk dengan parent. Pegang CH, pegang CH3, CH3. Okay. Kenapa dia propyl? Nampak tak dia 3 karbon juga?
Dia 3 carbon kan? Tapi, adakah daripada parent, 3 carbon tu susun straight? Tak. So, dia jadi isopropyl. Sebab dia disusun sama rata. Isometric. 3 carbon disusun sama rata. So, dia jadi isometric. So, kita panggil isopropyl. Okay? Nampak? Okay? Nampak beza tak? Ni turun. Ni adalah propyl. This is propyl. Yang ni akan jadi isopropyl. Agree class? So far so good. Saya ajar benda ni sekali je tau. Tapi kita akan jumpa benda ni sampai hujung SEM. Sebab tu saya ajar. Dan saya takkan cerita substituent dah ever again. Okay? So make sure you understand. Alright. Next. Nampak dah boleh beza propyl dengan isopropyl dah Okay? Dua-dua adalah 3 carbon. Tapi cara susun daripada parent tu berbeza. Okay? Alright. Next. Kita nak bergerak kepada butyl. So kalau kamu tengok, saya ada 4 orang. Okay, kita ada 4 orang. 3 orang. Alright, 4 termasuk butyl straight chain. This is butyl, butyl, butyl. Sama juga, saya nak kamu tengok. Butyl bermakna 4 carbon. Betul. 4 carbon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nampak? Sebab tu semua duduk dalam family butyl. Okay, semua duduk dalam family butyl. So, kalau dia adalah butyl bodoh, butyl standard bodoh, how do a butyl look like? 4 carbon susun straight. That is how a butyl look like. 4 carbon, 1, 2, 3, 4. That is what we call butyl. Just 4 carbon straight chain. Setuju? Okay. Kita tengok dulu isobutyl. Apa iso tadi? Iso bermakna isometric. Dia susun sama rata. Betul? Macam mana 4 carbon tu boleh susun sama rata? Kita tengok This is the parent. This is the parent chain. Parent turun pegang CH2. Okay. Sambung lagi dengan CH. Okay. CH2 sambung CH. CH pegang apa? CH3. CH3. 4 carbon. Masih jumlah 4 carbon. Sebab tu dia masih butyl. 4 carbon. Tetapi dia tak susun dari kiri sampai kanan. Dia tak susun straight. Dia susun isometric. Dia sekali lagi dibahagi sama rata. Nampak? Turun 4 carbon bahagi sama rata. Make sense? So far so good? Okay. Alright. Good. Contohin sikit lah dalam buku kamu tu, contohin sikit lah. Okay. Next. Kita nak masuk kepada set butyl. Apa maksud set butyl? SEC ni short form kepada secondary. Okay. Set butyl sebenarnya adalah short form kepada secondary. Kita tengok sikit. Carbon yang terikat dengan parent. Ni adalah rantai kepada parent. Warna merah ni rantai kepada parent. So, carbon yang terikat dengan parent adalah carbon ini. Setuju? Perasan tak dia adalah secondary carbon? 1, 2. So, apa maksud set butyl? Secondary carbon in the butyl. Alright. Set butyl, secondary carbon in the butyl. So, saya ada rantai. Okay, yang terikat dengan parent. So, dia akan terikat C. Make sure carbon ni secondary dulu. Saya biasa kalau saya jadi student dulu, saya lukis like this. Saya hafal, kalau sekarang saya hafal dan saya boleh lukis semua sekali lah. Saya akan make sure, okay, kalau set butyl bermakna carbon ni kena pegang like this. Betul? Alright, dia mesti kena pegang like this. Kenapa? Sebab dia adalah secondary carbon. Right? Okay. Dia adalah secondary carbon dalam butyl tu. So, saya lengkapkanlah dengan H. Dia mesti pegang H dah. So, ada satu lagi carbon. Sebab apa satu lagi carbon? Sebab butyl. So, letak kiri atau letak kanan sama je kalau kamu perasan. Betul? Letak kiri atau letak kanan sama je. So, saya letak kat sini CH2, CH3. So, pacik ni
adalah pakcik secondary dalam, jangan tengok parent. Aku tak boleh nak tutup. Jangan tengok parent. Dia adalah secondary carbon dalam butil sahaja. Tak perlu tengok yang kat carbon. Nampak? Boleh sayang? Dan kalau sec butil adalah secondary carbon in the butil. Sayang, what do you think third butil is? What do you think third butil is? Tertiary carbon. Thank you, Umi. It's your Tertiary carbon. tertiary carbon. Thank you. It's your tertiary, correct. It's a tertiary carbon. So kita tengok carbon ni. Carbon yang terikat dengan parent, this is a tertiary carbon. Nampak? Dan masih total 4 carbon. So kalau saya masa saya student, okay, kita kata tertiary butil. So third butil bermakna carbon. Carbon ni kena pegang 3 carbon. Betul? Dan jumlah saya 4. So saya tak ada apa yang tinggal dalam. Jumlah saya 4, saya dah guna 4. Nampak? So that is what I call tertiary butil. Butil sebab saya ada 4 carbon. Tertiary butil sebab pakcik ni tertiary dalam butil. Saya tahu kalau siapa yang tengok teacher bukan quaternary ke? Ada kat parent tu. Ya, dia quaternary. Dia quaternary kalau soalan tanya classification. Saya cakap third butil sebab dia adalah tertiary carbon dalam butil. Nampak? Okay. Better? Nampak sikit dah? Alright. Faham kan? Cuba faham kan? Bila kamu tahu nama dia datang macam mana, then it should be better because you are going to see this thing for the coming 2 months. You need to know this. Nak tak nak kamu kena tahu. Okay? So, last but not least, okay, saya rasa yang paling pening 4 ke atas lah. Alright, yang paling pening 4 ke atas lah. And last but not least, kita ada neopentyl. Pentyl, nama pun pentyl, pen, 5 carbon. 5 carbon pentyl adalah cross. Do you see a cross? Okay, cross lengkap. So kalau neopentyl keluar, parent saya ni, parent saya yang panjang gila gedabak ni. Okay. Neopentyl akan duduk carbon. Susun, oh tak muat lah weh. Duduk sini lah. Carbon. Carbon, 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 carbon. This is neopentyl. Nampak cross 100%? Okay. Baru letakkan hidrogen lah. Kamu akan dapat 5 carbon susun cross 100%. Dan kamu letakkan hidrogen yang cukup. Boleh. Dan dia jadi neopentyl sebab pentyl 5 carbon. 5 carbon susun 1, 2, 3, 4, 5. Boleh setakat ni? Soalan? Okay kan? Tak masuk naming lagi weh. Masuk dah lah naming. Ni baru basic of naming. Alright. Kalau okay. Ada soalan dalam ni? Yep. Kita move on. Okay, steps ni saya akan go through juga, tapi saya takkan go through di dalam setiap slide. Saya akan banyak cakap je lah. So make sure kamu ada nota tepi kamu. Alright, make sure kamu ada nota kat tepi kamu. Kalau kamu baca, mungkin kamu akan apa benda mana ni dia cakap ni. Okay, tapi kalau kamu tengok sekali dengan contoh, you should be able to get it. Macam Syafiq cakap tadi, I think the very first thing is to identify the longest carbon chain. Yang tu adalah the thumb of rope. Okay, and lepas kamu dah dapat the longest carbon chain, the next thing adalah bagi nombor. Kita kena bagi nombor. Kita kena bagi position. Saya selalu bagi tahu kat budak, bila kamu dah ada parent, kamu kena bagi nombor. Kamu kena tahu nombor 1 kira dari mana, nombor 2 dari mana. Okay, so nak bagi nombor macam mana? Senang. Sentiasa nombor terendah untuk substituent kamu. Okay, nombor paling rendah untuk substituent, and kita ambil first point different. Kalau kamu baca certain buku, dia ada perkataan first point different. Okay, first point different bermakna kalau 2 dengan 3 kita akan bagi 2. Okay, kalau 3 dengan 4 kita akan bagi 3. Nombor pertama kena paling rendah. Habis. Okay, kita akan tengok. 2 ni adalah benda yang saya nak kamu ingat sebab 2 ni adalah asas. Along the way semua rules tu saya akan bagi nanti. Okay, kamu bacalah, kamu ada benda ni. So kita akan buat contoh terus. 2 benda yang kamu kena ingat adalah rantai paling panjang, nombor paling rendah. Itu dulu.
Okay, that is the thing. So, saya akan guna 100% soalan dalam tutorial supaya kamu ada soalan tu dengan kamu. Saya tak bagi soalan ekstra. Okay, saya tak bagi soalan ekstra. Sebab tu soalan dia bukan yang paling senang. Okay, soalan dia boleh tahan jugalah. Okay, siapa yang dah buat tu kamu akan perasan. Kalau kamu dah buat, let's see jawapan kamu sama atau lain. Okay, first and foremost, alright, the very first and foremost bila soalan bagi structure like this, soalan bagi structure, what do we do? Can we give the name straight away? What do Expand you first. do? Expand. Kita expand. Alright? The first thing that you do in any question along the way, sampai hujung Sam, benda pertama sayang kita buat, kembangkan. Soalan sentiasa bagi dalam bentuk yang tak nampak. Itu kerja saya untuk menyebabkan kamu keliru. So, kerja kamu, kembangkan soalan tu. Okay? Bila saya kata kembangkan soalan, tak payah expand 100% semua. Kita expand setiap ikatan je lah. Alright, kita expand ikatan yang penting je lah. CH3, CH, lepas tu dia pegang CH2, CH3, lepas tu dia sambung dengan CH2, CH2C, pegang 3 CH3. Kembangkan just like that. Tak payah kembang sampai hydrogen and so on. Kembangkan apa yang kamu perlu kembang sahaja. Okay? Especially yang duduk dalam branch, yang duduk dalam bracket, yang ada substituent wapu-wapu, yang tu kamu kembangkan. Okay? Alright. Next. I think, okay, jujur yang ni susah. Chapter ni je naming paling susah. Sebab dia tak ada functional group. Bila kita masuk alkene, bila kita masuk alkohol, bila kita masuk carboxylic acid or whatsoever, naming akan jadi semakin senang. Because dia ada functional group. Okay? Yang ni memang susah. Sebab dia tak ada functional group. Paling susah adalah aku nak cari rantai panjang, aku kena kira 10 kali. Betul? Lepas tu dah kira aku tak tahu yang mana paling panjang dah. Right? So, a bit of tips, alright, up your sleeve. Kita ada banyak hujung. Okay, hujung bermakna carbon last. Tengok hujung bermakna carbon last. Saya ada ni adalah sebagai hujung, ni sebagai hujung, ni sebagai hujung, ni sebagai hujung, this one pun sebagai hujung. Setuju? So, identify all the end. Identify all the hujung and then nak mula dari hujung mana? Kita akan mula dengan hujung yang paling panjang sebelum jumpa cabang. Maksud saya, tengok okay. Kalau saya mula dengan hujung ini, saya bergerak satu karbon, karbon kedua saya dah jumpa cabang. Nampak? Cabang bermakna kamu ada pilihan nak pergi straight atau nak turun bawah. Itu maksud saya cabang. Cabang panggil apa? You have split end. Betul? Kalau kat sini pun sama. 1, 2, saya dah jumpa cabang. So, saya bergerak 2 karbon, saya dah jumpa cabang. Saya bergerak 2 karbon, saya dah jumpa cabang. Tetapi, apa maksud saya bila teacher kata, pilih jalan hujung yang paling panjang sebelum jumpa cabang. Do you realize this? 1, 2, 3. Nampak? Dan dalam 5 hujung, kita ada 5 penghujung. Kita ada 5 hujung yang mana hijau tu. Hanya hujung ini adalah 3 karbon baru jumpa split. Betul? That is where we start. Jangan start membabi buta dah weh. Berapa kali hang kira tadi? Alright. So ni belajar. Okay, ni belajar. Soalan ni senang lagi. We have 5 different end. We have 5 different end. But the rest of the end, semua end adalah 2 karbon dah jumpa split. 2 karbon dah jumpa cabang. 2 karbon dah jumpa cabang. 2 karbon dah jumpa cabang. So semua tu kita tak nak. Bukan sebab kita tak nak sebab dia 2 karbon. Tak. Cuma sebab dalam soalan yang sama saya ada 3 karbon baru jumpa split. Okay. Dah 3 karbon baru jumpa split. Bila dah split, pilihan kat sini senang. Bergerak kiri atau bergerak kanan. Sentiasa bergerak ke arah yang lagi banyak karbon. Hang bergerak kiri, hang tinggal 1 je. Betul? So always bergerak ke bahagian yang paling banyak karbon. So bergerak, bergerak, bergerak. Sehingga kamu jumpa cabang. Sama juga, kita akan pilih cabang jalan yang paling banyak karbon. Tapi perasan tak?
pergi atas, pergi bawah atau pergi straight sama. Betul? Bila sama, bermakna peganglah mana-mana pun. Sama je. Okay? You can take anyone that you like. Which one do you like? You like go straight, right? I don't like go straight. Because I don't like everything that you like. Just as like you don't like me. Okay? And that is how Yes. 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 Yeah, the first CH3 is substituent ke? The first CH3 is substituent. Saya tak ada first. Saya tak Yang letak nombor depan lagi. tu. Oh tak bagi nombor je. Saya tak letak nombor lagi. So, do you agree that this is my parent at this moment? Nampak dah cara nak cari parent? Better? Daripada kira 1000 kali, patutlah aku tak tahu jalan mana yang tadi paling panjang tu. So, that is how we do. Second, when you find the longest carbon already, saya akan bagi nama terus. Saya takkan tulis nama penuh kat bawah tu. Saya akan conteng dulu kat soalan saya. So, saya akan kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbon. 7 carbon. Nama apa saya? Heptane. So, saya ada heptane. So, saya akan letak nama dia. Parent saya heptane. Tulis. So, tu step pertama. Step kedua, kita nak bagi nombor. Betul? Kita nak bagi nombor. So, sekarang saya ada 2 hujung je. Hujung atas, hujung bawah. Yang warna kuning tu ada 2 hujung je. Satu rantai je. Satu rantai forever 2 hujung. So, pilihan kamu sama ada nombor 1 start sini ataupun nombor 1 start sini. Sama color je Miss Wong pilih. Biru ni. Okay. Ataupun nombor 1 start sini. So, soalan saya, nombor 1 start yang biru atau nombor 1 start yang merah? Biru. Biru. Kenapa biru? Nombor paling kecil. Sebab kalau saya pilih biru, 1, 2. Nampak tak carbon nombor 2 dah jadi jumpa substituent? Nampak? Carbon nombor 2 dah jumpa substituent. Kalau saya pilih merah, 1, 2, carbon nombor 3 baru jumpa orang. Dan tadi ingat tak saya guna perkataan first point different. Kita nak lowest number yang pertama. Alright, saya nak nombor pertama yang paling rendah. So 2 dengan 3 tak payah pilih lah sayang. Belajar tadika kan. Wait, kita belajar 1, 2, 3, 4 sampai 10. Kita belajar A, B, C sampai H sahaja setakat ni. Hang belajar kat tadika buat adik hang boleh sampai 1 sampai 100 pelan ni tadika. Tadika sekarang macam hebat-hebat lah. Saya nampak tadika hebat-hebat. Sekolah punya syllabus pun hebat-hebat. Tapi student yang masuk matrik kat saya, it's like another story. Uh-oh. Saya peli. Yes, saya peli dan saya harap kamu dapat yang saya peli tu. Alright, syllabus wow gila tau. Like syllabus wow gila. Whatsoever lah semua wow. You know, everything seem wow. But the student that's sitting in front of me, why it doesn't go the same way? Macam tu lah. Okay, sambung. Alright, get the number. Agree? After you get the number, okay, then saya akan bulatkan orang yang tak duduk dalam highlight saya. Orang yang tak duduk dalam highlight saya. 1, 2, 3. Dan kita akan bagi nama kepada dia. Okay, saya akan bagi nama kepada dia. So, pakcik ni 1 carbon. Pakcik ni 1 carbon. So, 1 carbon nama apa? 1 carbon nama Matthew. Alright, Matthew saya akan letak nombor sekali. Kenapa saya letak nombor sekali? Saya dah tahu dah dia duduk carbon nombor 2. Lepas tu CH3, 1 carbon juga. 1 carbon bermakna mat. Mat jadi substituent, YL. Nombor 2 juga. Next, kat sini, Matthew juga. Mat. Dan dia duduk carbon nombor 5. Setuju? Okay. This is what I will do before I put down my name. After learning chemistry for the past 20 years, I think. Not that old, but almost lah. Okay. And this is still the things that I will do when you give me a question. Alright? So you better do it. So after you get that right, what are we going to do? We are going to write the full name right now. How are we going to write the full name? Nampak tak ada substituent yang nama sama? Okay? Bila ada substituent nama sama, apa yang kita akan buat?
kita akan guna satu benda kita panggil prefixes. Kita macam letak imbuhan lah. Alright? Prefixes. Alright? Okay? Dia macam imbuhan. Kalau dia adalah 2 yang repeat, kita guna die. Kalau dia ada 3 yang repeat, kita guna try. Kalau dia ada 4 yang repeat, kita letak 4. Tetra. Okay? Die, try, tetra. Okay? So kat sini, ada berapa yang repeat? 3. 2. Oi. 2? 3. 3. Betul Arif? 3. So saya ada 3 yang repeat which is try. So Trimethyl. nama akan jadi 2 kali 2, 2, 5, 2, 5, trimethyl, parent heptane. Sebelum kamu move on, check sedikit the rules and regulation. Make sure between number adalah comma, nombor dengan alphabet adalah dash, alphabet dengan alphabet no space dan tak ada huruf besar. Agree so far? Betul? Okay. So prefixes kita akan ambil kira dan bila saya jumpa prefixes try, bermakna saya tahu ada 3. Dan bila ada 3, bermakna kedudukan tu, nombor tu kena ada 3. So, walaupun nombor dia sama, repeat lah. Saya nak tahu dia duduk mana. Repeat lah. Okay? Dan seperti yang saya cakap, nombor mesti adalah increasing order. Make sense? So far, so good? Still breathing? Then we go for a tougher question, I guess. Slightly, sama yang soalan saya. Next. Oh, I skipped the first question, right? This is the second. Do I need to give you the first? Apa nama dia first? Terskip, tak sengaja. The first, anybody? 2A tadi apa? Anyone? 3-methylhexane. 3-methylhexane, setuju? Dan tu senang tak jawab It's a 3-methyl 3-methylhexane. Ni cara tulis lah. Okay, terskip. Lupa nak copy. Pendek sangat kot soalan dia. This one. Okay. Let's try. Sama. Cyclic 3 carbon. Bila cyclic 3 carbon, saya rasa kita takkan start dengan dia dah. 3 carbon buat apa nak start, betul? Saya ada rantai, saya tengok rantai saya cikai pun lebih 3 carbon dah. So, hujung mana yang kita nak start? 1, 2, 3. Ada 3 hujung. Okay, ada 3 hujung. So, kita check lah. Hujung pertama, 1, 2 carbon dan jumpa cabang. Okay, kat sini, 1, 2, 3 carbon. Baru jumpa cabang. So, yang 2 ni out dah lah. Bye-bye 2. Betul? Okay. Dan, sebelah 1 pun sama. 3 carbon jumpa cabang. 1, 2, 3. Tapi perasan tak dia sama? Okay, 3 carbon dia adalah 3 carbon exactly the same tanpa siapa-siapa di sisinya. So, they are exactly the same. So, boleh pilih yang mana-mana. Okay, 3 carbon jumpa cabang. So, saya mesti start kat dia lah. Alright, 1, 2, 3. Soalan saya, bergerak kiri atau bergerak kanan? Kiri. Banyak. Kiri. The longest carbon change. The longest, sebab kita akan sentiasa nak cari yang paling banyak. So, kita bergerak ke panjang. Aku rasa aku kena buat kelas malam. Sebab kelas malam, Arif akan ada bunyi, akan ada suara. You know, kalau tak, Arif macam dah mati. Kalau siang tu macam dah mati. And I feel good. As always, bila buat kelas malam. I got my assignment due, you know, tomorrow. And tadi 8 suku pun saya dah fikir, saya dah buat kerja saya lah nak siapkan assignment, you know, like you. Okay. And I'm like, saya patut cancel kelas ke? Saya patut cancel kelas ke? Saya dah patut buat. Saya dah edit lagi assignment saya. Obviously, saya buat lah. Saya susah nak cancel kelas dengan kamu.
Tak apalah. Okay. It's okay. I'll finish my assignment. Don't worry. Okay, dah siap dah. Tapi buka 1000 kali nak edit macam tu lah. Okay. You all tak, you all dah siap sekali hampa hantar tak nak tengok dah. Aku duk buka dari semalam lagi aku duk edit benda tu. Padahal and I told myself I'm not going to edit anymore. Just now. Dah elok dah tu Miss Mo. I hope I won't open it tonight. Okay. Yeah, that is the longest carbon. Still pretty easy. Cuma kat sini yang saya nak main adalah bermain dengan alphabet dah. Saya nak bermain dengan alphabet of your substituent. Kita akan tengok benda lain. So kat sini, nombor yang saya nak kira, macam, parent dulu, nama parent. Hexane. Hexane. Hexane, 6 carbon. Alright. Kalau 6 carbon, kita start kira dari atas atau start kira dari bawah? Bawah. Bawah sebab kita jumpa dulu substituent. 1, 2 dah jumpa orang. Kalau kira dari atas, 1, 2, 3 baru jumpa orang. So 1, 2, 3 letak oi. Dalam exam nanti hang contoh je, tak ada siapa cakap kat hang, tak ada siapa gelak kat jawapan kamu Kamu tulis contoh je, tak ada masalah. Jangan imagine. Jangan simpan dalam otak. Otak hang tak apa-apa nak function. So tak payah simpan. Okay? Next. You have your substituent. Circle your substituent. So saya letak nama lah untuk substituent saya. Cyclo. So kat sini akan jadi cyclo. Cyclo berapa carbon? 3. So cyclopropyl. YL sebab substituent. Nombor 2. 2 cyclopropyl. Pacik ni 1, 2. 2 carbon. So ethyl. 2 carbon ethyl. 2 carbon ethyl duduk carbon nombor 4. 4 ethyl. Okay. Kat sini number tak ada apa. Semua pun tak ada apa. Kat sini saya nak tanya. Apa jawapan akhir kamu? Anyone? 2-cyclopropyl H4-ethyl. Alright. 2 cyclopropyl 4 ethyl hexane. Yes or no? Yes. Nganggo. Okay. Boleh tak saya tanya? Boleh tak Miss Song tulis 4 ethyl 2 cyclopropyl hexane? Sama ke? No. Semua say no. Why not? Because Kena ikut alfabet. Kena ikut alphabet. Straightforward. Alphabetically order. Belajar ABC? Tak boleh belajar. Nanti bila tak tahu cakap je A, B, C. C datang dulu. D, E, F. Alright. So C datang dulu. So C lah. So when C come first, kita akan tengok pada alphabet. Alphabet yang kita tengok untuk cyclo adalah C. Alphabet yang kita tengok untuk ethyl adalah E. So cyclo dah kena datang dulu. Cyclo mesti duduk depan. 2 cyclopropyl, 4 ethyl and hexane. Setuju? Nampak? So tadi kita belajar soalan 2, kita belajar susun nombor. Kalau saya ada banyak nombor dan kena duduk sekali, nombor kena increasing order. Sekarang kita susun secara keseluruhan, alphabetically order kena datang dulu, C kena datang terlebih dahulu berbanding E. Samalah juga dengan apa-apa alphabetically order yang kita nak susun. Okay? Boleh? Tetapi. Always a tetapi. But. Alright? Contoh alphabetically order yang kita akan guna, kalau dia adalah methyl, kalau dia adalah ethyl and so on, yang ni standard, kita akan ambil nombor depan lah. Okay? Kalau dia adalah isopropyl, kalau dia adalah isopropyl, isobutyl, kalau dia adalah neopentyl tadi, kita akan ambil juga alfabet depan. Iso, I, neo, N. Okay, tetapi kalau dia adalah dimethyl ataupun kalau dia adalah triethyl ataupun kalau dia adalah tetramethyl. Okay, sayang, kita bukan ambil di, kita ambil M. Sorry, kita ambil kira M, E dan juga M. Sebab apa? Kita tak ambil di, tri, tetra. Kenapa kita tak ambil di, tri, tetra? Sebab dia bukan nama dia. It's not the name. It's only the prefixes. Betul? Dia bukan nama dia. So kita tak ambil. Same goes to
sec butyl. Same goes to third butyl. Kat sini pun sama, kita hanya ambil kira B sahaja. Kita tak ambil the S and the T. Sama, kenapa tak ambil? Sebab nama dia butyl. Cuma kita jadikan dia sec butyl sebab dia duduk secondary carbon. So the sec and the third represent secondary and tertiary is not the name. Is that clear? Okay, ingat yang ni a bit of rules untuk alphabet sebab kita akan jumpa yang ni nanti dalam soalan lain. Let's see whether you remember or not after I tell you this. Okay? Alright, next. Alright. Soalan yang ada IF ni, saya nak tengok nanti, saya akan datang balik. Ada satu ni saya akan datang balik. Saya nak tengok soalan next dulu. Soalan E. This is your E. 2E. Okay, kita tengok soalan yang straight chain semua dulu. Okay. So, the only place yang saya nak kembangkan is here. The only place yang Miss Wong nak kembangkan is here. Sebab the only place yang dia pegang bracket adalah kat sini. Okay. So, kita kembangkan dia sahajalah. Saya malas nak salin balik, punyalah malas kan. Saya tutup dia. Okay. And then saya tambah CH3, CH3. Betul? Ya. Yeah. Okay. So, kamu kembangkanlah. Agree? So, how many N do we have? Hujung, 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 hujung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 hujung. Which N adalah yang panjang? Which N adalah yang panjang sebelum dia break? So, yang ni 1, 2, dah break dah. 2 dah break. Macam tak je. Sebab apa tak? Sebab 1, 2, 3 baru jumpa cabang. Betul? Okay. 3 setakat ni dia paling panjang lah. Lepas tu saya ada 1, 2, 3 juga. Okay. 3 juga. Lepas tu 1, 2, 3 juga. So kita tengoklah. Next. 1, 2. 2 dah jumpa. Betul? 2 dah jumpa cabang. So tak. Kat sini pun sama. 2 dah jumpa cabang. So yang ni bukanlah. Okay. Kena guna yang mana hitam kot. So yang ni adalah soalan. Okay. So kat sini carbon nombor 2 dah jumpa cabang. Carbon nombor 2 dah jumpa cabang. Okay. So bila ada lebih daripada satu hujung. Bila ada lebih daripada satu hujung yang pegang sama panjang. Dan kita kena check semua. Okay. Yang ni kita kena check semua. 3 carbon kan? So ingatlah, ni 3 hujung dia. So kalau teacher start kat sini. 1, 2, 3. Turun bawah memang tak, so bergerak straight. So kalau naik atas jumpa 3 carbon je. Bergerak terus lagi banyak, betul? Alright, obviously bergerak banyak lah. Okay. Kalau bergerak straight lagi, 2 carbon. Kalau turun bawah, 2 carbon juga. Samalah, straight dengan turun, sama. 2 carbon juga. So, saya pun turunlah sebab saya tahu kamu suka pergi straight. Saya tak suka pergi straight. Okay, ni 1. Kedua. Tadi kita kata, kat sini pun sama teacher. Kat sini pun 3 baru jumpa cabang. So, saya pun ada 3. Alright, 1, 2, 3. Sama, kita bergerak straight. Sama, kita naik atas tak? Naik atas baru 3 carbon. Bergerak straight ada 1, 2, 3, 4. So bergerak straight juga. Betul? So perasan tak dia sama? Kalau sama dan pilih mana-mana pun tak apalah. Sebab sama. Kalau berbeza, kita akan ada soalan yang berbeza nanti. Kita tengok soalan berbeza nanti. Okay? Dia sama. So tak ada apalah. Betul? Alright. Adakah yang lagi panjang? How many carbon is that? 8. 8. Nama dia? Okay. Tak salah. Tadi kita jumpa, ada 3 hujung lah yang kena check. Kan? Ada 3 hujung yang kena check. Aku baru check 2 apa ni. Ni ada lagi. Lupa lah. Okay.
So, naik. Ni ada 3 juga kan tadi, 3 hujung kan? Okay, 1, 2, 3. So, I won't go left. Sorry, I won't go right because only 2 carbon. So, I go left. Okay, I go left. When I go left, if I go straight, I have 1, 2, 3, 4. Betul? Okay, if I go straight, I have 4. If I go up, Three. 3. So do I go straight or do I go up? Straight. Straight. I will still go straight. So I will still go straight. Okay, kita go straight lah kalau macam tu. Terang. So we are done. This is our parent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Betul? What is the name? No need. No name. Okay. Dah. Okay, this nak double confirm. Okay. Dan kita letak nombor. So, we start from the left or we start from the right? Saya tulis dua-dua. Kita pilih. Kalau saya start bawah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kalau saya start di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biru atau merah? Tak dengar? I don't know. Sama. Sama. You rasa sama? Afiq kata tak? Kenapa tak, Afiq? Sebab ada etil dengan metil. Okay. Dari segi nombor, sama. Dari segi nombor, sama. Kamu akan perasan, untuk merah, teacher letak merah, merah kita akan pilih, kita akan dapat nombor 3. Kita akan dapat nombor 3. Kita akan dapat nombor 5. Kita akan dapat nombor 7. Betul? Kalau biru pula, kalau biru, kita akan dapat sama juga. 1, 2, 3, kita dapat 3. 4, 5, kita dapat 5. 6, 7, kita dapat 7 juga. Exactly the same as well. That's why you say it's the same. Betul? What is Afiq mean? Afiq pilih biru ke merah? Biru kot. Afiq pilih biru. Kenapa Afiq pilih biru dan kenapa biru adalah satu-satunya yang betul? Sebab nama kepada substituent tersebut. Kita compare dulu dua ni. Alright. Nama kepada substituent ini, this one is ethyl. This one is methyl. Dua-dua orang boleh dapat nombor 3. Betul? Dan pada masa yang sama, pacit ni pun dapat nombor 5. Hang pusing atas bawah kiri kanan, dia dapat nombor 5 juga. Okay, so dia takkan effect lah. Dia memang akan dapat nombor 5 dah. So sekarang nombor 3 nak jatuh kat siapa? Nombor 3 mesti kena jatuh pada ethyl because alphabetically order. E come first before M. Bila masa kita nak tengok alphabetically order, kalau nombor adalah exactly the same. Priority tetap lowest number. Ingat? Longest parent chain, lowest number. Priority tetap adalah lowest number. Cuma sekarang, your lowest number adalah exactly the same. 3, 5, 7. Exactly the same. So, in this case, nombor 3 bagi kat siapa? Nombor 3 bagi pada alphabetically order yang rendah kalau ada perbezaan alfabet. Kalau tak ada perbezaan alfabet, dan sama. Okay? Ingat saya nak ingatkan sekali lagi. Lowest possible number masih adalah priority, bukan alfabet. Okay? Lowest possible number masih adalah priority. Therefore, apa yang Afiq cakap betul, kita akan pilih yang biru. Okay? Kita akan pilih yang biru kat sini.
So when you choose the blue color, you will then have number 3 for your ethyl. You will then have number 7 for your methyl. Automatically, 5 ni, can I know what substituent is that? Isobutyl. Isobutyl. Dia adalah butyl sebab 1, 2, 3, 4 carbon. Dia mesti butyl. Okay, kita 1, 2, 3, 4 carbon. Dia mesti butyl. Tapi adakah butyl dia straight? Tak. So, adakah butyl dia side? Tak, dia tak duduk pada secondary carbon. Betul? So, dia adalah dia adalah isobutyl. This is your isobutyl. And alphabetically order coming in before you want to arrange your name. Okay? So, the alphabet order. No name tak payah tengok lah. Methyl kita ambil M. Ethyl kita ambil E. Isobutyl kita ambil I atau kita ambil B. Kita ambil I atau kita ambil B. B. Hai. Kita ambil I atau kita ambil B. Saya dengar dua-dua. I. I of I. I. Kita ambil I ya. Kita ambil I. Ingat ya, isobutyl kita ambil I. Untuk iso kita akan ambil I. So the complete name over here, belajar ABC kan? Alphabetically order A, B, C, D, E. So E come first. Aku jadi macam ajar tadi kau dah pula. E, F, G, H, I. I come first. 5 isobutyl. 7 methyl nonane. Semua betul? Ada harapan semua betul? Betul, Mimi betul? Good. Alright, Apik betul? Good. Very good. Nampak? Well done. Sadatun betul? Alright. Good. Make sense? Boleh? Okay. Ada soalan untuk soalan ni? I want to remind you again, kita hanya bagi nombor rendah kepada alfabet kalau nombor tu sama. Kalau nombor tu berbeza, kita sentiasa bagi nombor terendah. Kita sentiasa nak lowest number. Tak kisah alfabet dia apa. Okay? Alright? Okay. Okay. Saya nak masuk satu lagi straight chain. Soalan ni. Sebelum kita masuk cyclic. Sebab bila saya cerita cyclic, saya nak cerita cyclic je. So kita masuk kepada straight chain. This one. Soalan H kalau tak silap saya. Okay. First question. Who is your longest carbon? What is the longest carbon yang kamu dapat? Octane. Octane. Saya dengar octane. 8 carbon. Ada orang dapat lagi panjang daripada 8? Ada orang dapat lagi panjang daripada 8? Tak ada. Saya ada banyak 8 carbon kat sini. Alright, let me show you how many 8 carbon yang saya boleh ada. Saya boleh ada straight, memang taklah straight sebab 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So taklah. So saya boleh ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, saya ada satu je 8. The longest carbon over here adalah 8 octane sebab dia kena bergerak daripada bawah. Okay, dia akan bergerak daripada bawah dan turun balik kepada bawah. Setuju? Okay, jumpa? Alright. So jumpa, that is my longest carbon, which is my octane 8 carbon. Next question, numbering. From the kiri atau from the kanan? Kiri. Sekali lagi kita ada keadaan adalah nombor sama, Miss Wong. Betul. Semua orang dapat, kita letak dua-dua. Saya tunjuklah untuk nombor ni saya tunjuk. Kalau saya letak kiri, saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita akan dapat nombor untuk dia adalah 3, kat sini 2, 7, 6. So kalau kita ambil warna merah, dia akan dapat 2, 3, 6, 7. Next, kalau kita ada warna biru. 1, 2, 3, 4, 5. Ajar macam tadi. Kau dah pula. Weh, ajar nombor-nombor pula dah. Boringnya. So over there kita dapat 2,
3, 6, 7. And again, I have the exactly same number. So, bila exactly same number, kita kena tengok alphabet kita apa. Kita bagi nama dulu kat semua. Pakcik ni Matthew Group, M. Pakcik ni pun Matthew Group, M. Pakcik ni pun Matthew, M. Pakcik ni ethyl 2 carbon. Betul? Kita tengok dulu nombor 2. Nombor 2 biru dengan nombor 2 merah. Nombor 2 biru adalah methyl. Nombor 2 merah adalah methyl. Nombor 2 sama. Dua-dua pegang M. Betul? Tak payah tengok lah sebab dua-dua pegang M. Dan kita bergerak ke nombor 3 pula. Nombor 3 biru. Nombor 3 biru adalah M. Methyl. Nombor 3 merah adalah E. Ethyl. So nombor 3 nak bagi kat E ke nak bagi kat M? Kat E. Nombor 3 kita akan bagi kat E. So E nombor 3 adalah warna merah. So kita akan pilih 3 jatuh pada E sebab alphabetically order. Alright, sebab alphabetically order. So kita akan dapat this number. Biru tak tengok. Biru tak tengok. Salah dah in this case. Nampak? So we put down the number. So methyl kat sini nombor 2. Ethyl kat sini nombor 3. Methyl kat sini nombor 6. Methyl kat sini nombor 7. So saya ada berapa kali benda yang sama ulang? 3. Prefixes yang kita guna? Try. So bila saya combine dia, dia akan jadi nombor susun dari berapa ke berapa. Nombor apa datang dulu? 2. Lagi? Fazana? 267. 267. Try methyl and parents octane. Nampak? Boleh? Happy with that? Okay, so far so good. A lot of practice. Dia banyak rules. Sebab rules tu banyak benda yang kamu kena fikir. Setiap kali kamu kena check. Oh, lepas dapat longest chain, saya kena tengok nombor. Lepas tengok nombor, saya kena tengok alphabet. Lepas dapat alphabet, saya bagi nama kat dia orang substitute. Lepas bagi nama, saya kena tengok pula macam mana nak susun sebagai jawapan akhir. Betul? Alright? Dia banyak flow dia. Betul. Tapi bila flow ni kamu ulang untuk 2 bulan, hang belajar makan pun hari tu masa baby, mak kamu ajar buka mulut A, buka mulut kali kedua A, kamu jumpa makanan, mak kamu tak payah so buka mulut, hang pandai dah. Alright? You will get it because you'll be learning this, the same thing again and again. Boleh? Okay? So, yes? Miss, David? kalau buat straight, sebab Kalau Miss kan straight. Kalau straight berapa carbon? Kan Miss dapat trimethyl kan? Saya Tanya dapat satu je. Saya tanya satu je, Afiq. Kalau straight berapa carbon? 8. Madam, if Dia straight it's ke from Dia it's from dapat left, isopropyl. Tapi kalau straight kamu dapat 7 carbon je kan? but can Dia it straight ke from bawah? the left to bawah? Yeah. Okay. So from the left sampai From the tengah number second itu 8 ke bawah. to the number 8. Ni. Okay, interesting question. Okay, saya ada yang warna purple. Saya tak perasan ada yang ni. Thank you. Ask ya, ask. So kalau yang warna purple, saya padam balik semua. Kalau yang warna purple, kita akan pilih yang warna purple atau warna kuning. Saya kena letak color sikit. Kalau yang warna kuning tadi, ni ada substituent, ni adalah substituent, ni adalah substituent. Okay. Yang warna purple pula, kalau saya pilih yang warna purple, substituent saya adalah, okay, this one yang tak duduk dalam purple. Warna hitam adalah substituent kita. Betul? Alright? Dah? Setuju Kalau yang warna kuning, alright, kalau yang warna kuning, saya ada 4 substituent. Saya ada 4 bulatan. Betul?
Okay. Kalau yang warna purple, saya ada berapa bulatan? Saya ada 3 sahaja. Alright. Very good question. Thank you, Afiq. I really missed this out. Sebab saya jumpa jawapan yang betul je. Okay. Which one do we choose? Dua-dua pegang 8 carbon. Dua-dua adalah 8 carbon. Dua-dua adalah 8 carbon. I think Olivia got the same answer like Afiq, right? You have isopropyl. Okay. So, let's see which one is right. Kalau kita ada rantai karbon yang sama panjang, if you have the same longest carbon chain, which one do you choose? We always choose the one with more substituent. Kalau ada rantai karbon yang sama panjang, if you have the same longest carbon chain, 8, 8. If you have 8, 8, the longest carbon chain that you choose is the one that come with more friends. Kita kena pilih rantai yang datang dengan lagi banyak kumpulan kecil. Okay? Ingat yang tu. Thank you. So kat sini kita akan pilih yang kuning, kita akan pilih apa yang kita guna. Dengan kata lain, jawapan kamu tak ada isopropyl. Okay? Kita akan pilih apa yang kita guna. Sebab apa kita pilih warna kuning ni? Sebab saya akan dapat 4 kumpulan. Saya akan dapat 4 kumpulan. Tapi kalau kita pilih yang purple tadi, purple is this one yang Afiq pilih. Alright. Tak salah, tak apa, tanya. Alright, tak ada masalah. Kat sini saya hanya dapat 1 kawan, 2 kawan dan 3 kawan. Nampak? So, saya akan pilih rantai yang sama panjang dengan kawan yang paling banyak. Faham? Very good question. Thank you. Boleh? Ada soalan lagi? Tanya. Kalau jawapan kamu lain dengan apa yang saya bagi dan kamu rasa yang kamu tu macam betul, tanya. Alright, tanya. Boleh, Afiq? Baris. Good. Learn is okay. Alright, learn. Lagi. Tak ada. Alright. So, tak ada apa kat sini. Alright. Ada tak lagi straight chain yang kamu tak boleh buat? Ada tak lagi straight chain yang kamu tak boleh buat? Madam N. L. N. N. Let me see the N. Okay. Sebelum kita masuk kepada this one, Suran? Did you say N? Yes. Okay, this one, right? Yes. Okay. So, ni soalan 2N. Let's see. Okay. Over here, the same story I think like Afiq. The same story like Afiq adalah saya bagi dulu pilihan, longest carbon saya ada 2, right, Suran? I can have this one, 4 carbon. Okay. Agree? I can have another 4 carbon, look something like this. Dan tetap 4 carbon. So, kita tengok siapa pegang kumpulan banyak. Okay. 1, kalau warna purple, kumpulan yang ada, yang tak duduk dalam warna purple adalah dia. Yang tak duduk dalam purple adalah dia. Betul? Okay, So, purple akan dapat 2 kumpulan. Ingat yang tu. Purple dapat 2 kumpulan. Biru, yang tak duduk dalam biru adalah dia dan juga dia and dia. Betul? So, Suran, blue or purple? Blue. Blue. And why do we choose blue again? We choose blue
Because the 4 carbon over here having 3 friends. 1, 2, 3. Nampak? Okay. I love this question sebab ada kloro. Tadi tak bincang kloro kan? Saya skip soalan kloro, jahat go. So, kita bagi nama sikit. 4 carbon. Oh my god, 4 carbon, of course, butane. Tak payahlah. Alright, easy. So, over here, I have methyl. I have methyl. I have chloro. Okay. F, bila jadi substituent, fluoro. Betul ke fluoro? O dulu ke U dulu? Aku jadi bengong. Fluoro. Let me see. Fluoro. I just want to check the spelling to make sure it's correct before I give to you. Betul. Okay. Fluoro. Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Chloro adalah chloro, Br bromine adalah bromo, iodine adalah iodo. Okay, belajar dulu. Kita akan jumpa yang ni nanti di Hello Alkane, tapi belajar dulu lah. So, no numbering. Start atas atau start bawah? Very obvious. Very obvious. Start chloro lah. Betul. Sebab chloro duduk kat dia dapat nombor 1. Oh, dapat nombor 1, nombor 1 menang lah. 1, 2, 3, 4. So, chloro dapat nombor 1. Methyl dapat nombor 2. Methyl dapat nombor 2. Okay. So, bila saya combine 2 methyl ni, dia akan jadi 2,2-dimethyl. Betul? The dimethyl. Okay. In the dimethyl, we are looking at the D or we are looking at the M? M. Remember that. Okay, remember that. Then only we combine them. 1 chloro. Okay. 2,2-dimethyl. Sebab ada 2. So 2,2-dimethyl butane. Nampak? Good. Very good. Did I answer your question, Suran? Okay. Yes, miss. Saya akan tangkap gambar, nanti saya akan bagi jawapan untuk nama-nama structure ni. So, saya takkan bincang semua lah, tak dan. Ada lagi structure yang kamu nak tanya. Structure straight chain yang kamu tak sure sangat-sangat. Yang kamu tengok gambar, kamu rasa menyampainya soalan ni. Mai kat aku. Ada? Okay. Kalau tak ada, kita nak masuk kepada cyclic yang saya tinggal tadi. Want to go into cyclic? So, cyclic yang nak masuk adalah this one. I think the first one. Okay, the first one yang saya tinggal, cyclic soalan D kalau tak silap saya. Okay, this is my D over here. So, when you have your cyclic, cyclic akan jadi jelas. Cyclic senang. Saya tak tahulah, saya suka cyclic. Cyclic, kamu tengok kiri kanan, sekeliling dia, tak ada rantai yang lagi panjang daripada dia, cyclic jadi parent. Betul? Cyclic jadi parent. And this guy pegang 6 carbon. Apa lagi nama dia? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carbon. Cyclohexane. Betul? Untuk cyclic, I wouldn't give number first. For the cyclic guys, I will give the substituent name first. For the cyclic, saya takkan letak nombor. Saya akan bagi nama untuk substituent dulu. This guy, 2 carbon, ethyl. Okay. This guy, I, so iodo just now. This guy is a F, so fluoro just now. Apa pacik ni? Anybody? CH, CH3, CH3. Yes? Isopropyl. Isopropyl, setuju? Nampak dia isopropyl? So this guy adalah isopropyl. Okay. Dan kenapa saya kata saya tak akan bagi nombor dulu? Sebab
Selalunya dalam cyclic, dia kena tengok concern alphabet juga. Dia akan melibatkan alphabet. Sebab kita still akan bagi nombor terendah. Jangan salah faham. Kita still akan bagi nombor terendah. Dan biasanya nombor terendah akan mula di mana-mana yang kamu suka. Maksud saya di mana-mana yang saya suka. Di mana-mana yang paling ramai kawan. Kalau kamu tengok cyclic saya yang ni, sayang, perasan tak? Banyak kawan duduk di sebelah kanan. Betul? Nampak tak? Bersambung 3 orang ni. Right? So, nombor 1, 2, 3 mesti dia orang. Kenapa 1, 2, 3 mesti dia orang? Dia orang akan pegang. Betul? So, kalau saya start daripada iodo, saya akan pegang 1, 2, 3, 4, 5. So, saya pegang 1, 2, 3, 5. Kalau saya start daripada fluoro, saya akan start 1, 2, 3, 4, 5 juga. Perasan? Okay. Dan kenapa saya takkan start kat tempat lain pun? Teacher tak cuba pun tempat lain. Kenapa teacher tahu mesti start 1 kat iodo ataupun fluoro? Sebab saya nak bagi 1, 2, 3 nombor terendah pada dia. Okay, saya nak bagi 1, 2, 3 nombor terendah pada dia. So, dalam cyclic, I love cyclic bila keluar. Alright, I love cyclic sebab dia lagi senang berbanding straight chain, lagi jelas. So, bila saya dah tahu 1, 2, 3 mesti duduk kat iodo, isopropyl, fluoro. Dan pakcik ni mesti dapat nombor 5. Hang pusing macam mana pun dia dapat nombor 5. So, 1 jatuh pada iodo atau 1 jatuh pada fluoro. F or I? F. Definitely F. Sebab tu untuk cyclic, saya akan letak nama dulu. That is what I mean. And always give the lowest number to everybody. So 1, 2, 3. 1, 2, 3 pun ada nombor. Ada orang. 4, 5, 6. 1 adalah fluoro. 2 adalah isopropyl. 3 adalah iodo. And this question, the problem is bukan nama depan. Nama depan tak ada masalah. A, B, C, D, E, F. So, E datang dulu lah. Betul? So, E datang dulu. 5 ethyl, 1 fluoro. Setuju? Okay. Anybody want to argue that, teacher, kenapa ethyl tak dapat nombor 1? Ada orang nak tanya? Tak ada. Ethyl takkan dapat nombor 1. Sebab kalau ethyl dapat nombor 1, hanya dia pegang nombor 1. Orang lain pegang nombor 3 dah. Betul? Okay. Tapi kita nak nombor terendah untuk semua orang. Faham? Okay. Agree eh? Agree eh? Okay. Jangan tengok alfabet. Ingat ya. Alfabet kita hanya akan tengok bila nombor dia sama rendah. Tapi kalau ada nombor yang lagi rendah, kita akan bagi pada nombor dulu. Number is the priority. Lowest number is the priority. Remember that. Okay. Next. Iodo, isopropyl. Who comes first? Who comes first and why? Anybody? Anybody? Sikit lagi. ISO. ISO. Nazin kata ISO. Why? Because dia ada lower number. Sebab Yeah. dia ada lower number. Nazin kata ISO reason dia lower number. Anybody else? Come on. Tak ada? Nobody else? Everybody agree with what Nazin said? Or that is what you do? That is what you do? Saya nak tanya balik. Bila saya susun nama, bila kita susun nama, kita tengok apa? Kita tengok nombor ke kita tengok alfabet? Tadi kalau saya tengok nombor, saya susun 1 fluoro dah weh. Iliana? Iodo. Iodo. Kenapa iodo sayang? Sebab alfabet dia O start dulu. Okay. Bila kita susun, thank you Iliana, betul. Bila kita susun nama, kita tak tengok nombor. Betul? Do you realise that? Kita susun ikut apa? Alfabet. Betul? Kita susun ikut alfabet. So, the problem arise adalah teacher alfabet dia sama weh. I tak boleh tengok. I sama. So, I jangan tengok. Kita tengok O. Kita tengok alfabet kedua. Kalau alfabet depan sama. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. O come first. Thank you, Iliana.
So iodo come first before isopropyl, bukan sebab nombor, bukan sebab I, tapi disebabkan S dengan O. Okay, sebab I sama. So bila I sama, kita tengok S dengan O. Jangan lupa, parent kamu adalah cyclohexane. Nampak? Boleh sayang? My naming question is tough. It's really tough. If you can do my naming question, if you understand my naming question, you will be very good. Jangan masuk just salin jawapan. You make sure you know why the answer works like that. Okay? Alright? Boleh? Okay. Ada soalan apa-apa untuk yang ni? Tak ada? Move on. Sikit je lagi, jangan risau. Cyclic tak banyak pun nak bincang. Sebab cyclic punya rules tak banyak. Cyclic punya rules tak banyak dan dia tak cerewet macam straight chain. Straight chain saya kena tengok longest carbon. Saya kena decide nak kira dia kiri atau kanan. Betul. Yang ni dia agak jelas. Dia agak jelas. Cuma kita kena berhati-hatilah. So for this one pun sangat jelas. It's a cyclic. Obviously cyclic jadi parent. Bukan sebab cyclic ada. Cuma sebab rantai cyclic lebih panjang berbanding straight chain yang saya ada. Straight chain saya hanya 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon, 4 carbon. 4 carbon lawan dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbon. 4 carbon lawan 8 carbon. Tak payah lawan weh, menang dah. Okay, 8 carbon menang dah. So 8 carbon menang, and can I know the name of my parent over here? Cyclooctane. Cyclooctane. The O duduk rapat. No spacing. Double O. Okay? Cyclooctane. Very good. Can I know, number 1, duduk pada carbon Br atau duduk pada carbon yang pegang Cl? Tak sure? Tak sure, kita bagi nombor, bagi nama dulu. Br, nama? Bromo. Bromo. Jangan letak bromin ya. Tolong saya dah bagi nama dia. Salin kan tadi. Buat malu je letak bromin. Bromochloro. Okay. Can I know what is this? Side butil. Umi kata set butil. Set butil or isobutil? Tengok pusing. Afiq dah pusing-pusing kepala dah duk tengok. Set butil or isobutil? Butil is yes. Butil betul. Set butil or isobutil? Isobutil. Dan yang kata isobutil. 1-1. Lagi? Set butil. Set butil. Okay. Kalau iso, dia kena sama rata. Sama rata tak? Tak. Sama rata. So dia bukan iso, dia adalah sec butil. Secondary butil. Sebab carbon ni carbon secondary dalam butil. Okay? That is your sec butil. So balik kepada numbering, ladies and gentlemen, balik kepada numbering. Who deserve to get the number 1? Ni lagi senang. Carbon mana yang pegang banyak kawan, carbon tu dapat nombor rendah. Fluoro Betul, ni Syafiq? betul. Bromo dapat? Fluoro dengan set butil. Fluoro dapat nombor 1. Fluoro akan dapat nombor 1. Again, numbering jangan tengok alphabet dulu. Kita nak bagi semua orang cuba dapat nombor yang paling rendah. Betul? So, untuk cyclic, carbon yang pegang paling banyak kawan. Dia pegang paling banyak kawan. Paling banyak substituent. Definitely carbon number 1. Sebab kalau dia pegang nombor 1, saya akan dapat 1 sec butil, 1 chloro. 2 orang dapat nombor 1. Alright, 1 stone kills 2 birds. Done. So the next problem, pusing atas atau pusing bawah? Mr. Lim? Mr. Lim, diam. First one. Go up or go down? Going up. Why go up? Because I think it's like the smaller one we follow.
you think is smaller. I don't want think. I want to know why go up. Because I follow the small first, then alphabet. Can I ask you one question? Yes, miss. What are you looking at just now? I'm looking at the screen because it suddenly disappeared sometimes. It's here right now, right? It's here, but it just disappeared like a few seconds before. So right now I want to know, do you agree that my number 1 is on chloro and sec-butyl? Yes. Yes. So it's going up or going down for the next? Going up. Why? If going up, the bromo will be the fourth one. Going down will be the fifth one. Thank you. The sixth one. 1, 2, 3, 4 will be going up because kalau go up, bromo will be holding carbon number 4. But if it go down, bromo will be holding carbon number 6. Betul? So lowest number datang dulu, so kita akan pusing atas supaya bromo pun dapat nombor paling rendah. 4. Agree? Okay, and I don't think you're looking at me just now, Mr. Lim. With your level, you can answer that in a peace of mind. I don't think you're looking at me. You're looking at something else. On the next to it, I don't know what, probably you have another screen, your girlfriend or whatsoever, tengok anime, tengok Netflix or whatsoever. Can I have the full name, Mr. Lim? 1 chloro, 1 sec-butyl, 4 bromo cyclooctane. Kelas 7? Zulaika tak setuju. Why not? Sebab tak ikut alfabet. Kamu ikut alfabet. Chloro, betul. C. Sec-butyl, kamu ambil siapa? Set. Kelas sec-butyl ambil siapa? B. Tapi bromo pun ambil B. So, betul ke butyl datang dulu? U come first or R come first? U. U come first. So, sec-butyl betul. I missed the B. Sorry? I missed the 4 bromo first. Before the 1 chloro will be 4 bromo first. Thank you. I missed it just now. So, can I have the correct name? 4 bromo. 4 bromo or sec-butyl first? I thought sec-butyl first. Both B are sec-butyl. U first or R first? A, B, C, D? B first. U. Okay, R first, miss. R first. B first or R first? God's R first, sake, R man. Aku so baca ABCD sekarang menyanyi kat Google Meet kan mau tahu. Malu je nanti. R first. R first. R first. You give me what just now? You give me C first. And you say you're looking at me. But you can't even get your C right and your B right. This is the C one. This is bila kawan cakap 1 chloro tu. If you have, I mean, Lim, you have that. You know, you're already semua tengah baca doa dah kalau kamu duduk depan saya tadi. It's only because my hand cannot reach you right now. The moment when you say 1 chloro. So, last. Sec-butyl first or 4 bromo first? 4 bromo first because R comes before U. Nak ajak ABC dah pula dah. Saya patut menyanyi ABC kat depan ni. Chloro will be last over here because B come first. Yeah. Alright, because B come first. Zulaika, sec-butyl kita tak tengok sec ya. Sec-butyl kita tengok B. Dua-dua B, bromo, BR come first. Betul? Alright, R come first. And then, chloro kita tengok C lah. Boleh kelas?
Ada cyclic yang tak boleh? Cyclic tak susah. Okay. Alright. Last to end the class, 10 more minutes. In the exam, one of the most important thing is not to name. Okay. To be honest, kita belajar naming. Tadi kita belajar naming for the past 1 hour that Lim is not really paying attention to me. Alright. Now you're looking at me. Just now you're not looking at me, Mr. Lim. Where we are? Name. Okay. Yang paling penting dalam exam bukan bagi nama, if you ask me. Yang paling penting dalam exam adalah lukis nama yang dia bagi. We are learning the basic rules of naming because once you know how to give the name, you know how to draw the name. Okay? That's why we are learning how to give the name. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab kalau soalan bagi structure, dia dah bagi structure, dia hanya cakap give the name of the structure above. Satu markah aja. Alright, satu markah aja. Tapi kalau soalan bermula dengan nama, like this, soalan mula nama, 4-isopropyl 2,2,3,3 tetramethylheptane is reacted with blah, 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 blah. Write the chemical equation, suggest the observation, show the mechanism, do the chemical test. Dia tanya macam-macam kat situ. Bayangkan nama ni kamu salah tulis. Bayangkan nama yang dia bagi tu kamu salah lukis. Hang tak ada apa dah betul kat bawah tu weh. Because you're wrong from the question. Faham? So it's very important to learn how to draw. Kalau nama kita mula dengan parent, okay, kalau nama kita bagi nama tadi kita mula dengan parent, the same thing, we will always start with the parent. Okay? Always start with the parent. Heptane is a 7 carbon. So what I will do is I will put in 7 carbon down tanpa apa-apa hydrogen terlebih dahulu. Just the 7 carbon. Dan jangan malu untuk letak nombor. Bila kita yang lukis 7 carbon, tak payah tunjuk pandai lukis kiri kanan atas bawah lah. Lukis straight je lah 7 carbon. Put down the number straight away. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Once you have the parent and the number, remember the first thing before we give naming? I want the longest carbon with the lowest number. Sama juga bila kamu lukis. I want the longest carbon and the number. Always that two thing first. Okay? Dah ada numbering, dah ada nama carbon panjang. Ikut apa yang dia bagi. 4-isopropyl. 1, 2, 3, 4. Tengok kat carbon nombor 4, pegang isopropyl. Propyl adalah 3 carbon. Pegang sama rata. Betul? Lengkapkan dengan hidrogen, jangan tinggal. Lengkapkan dengan hidrogen. CH, CH3, CH3. Okay, lengkapkan dengan hidrogen. Next, you are done with the isopropyl. Kita ada 4 tetramethyl. Kita ada 4 methyl yang duduk pada carbon nombor 2. 2, 2. So, 2, 2. Okay. And 3, 3. Carbon nombor 3 pun pegang 2. 3, 3. Setuju? Dah lukis parent, dah letak nombor, dah letak semua substituent. You got all the substituent. Then only you put down the hydrogen that remain. Okay? Aina Safia. Are you here? Yes, madam. Yes, you are here. Carbon number 1, how many hydrogen? 3. Carbon number 1, 3. Carbon number 4? 1. 1. Carbon number 5? 2. Carbon number 6? 2. Carbon number 7? 3. 3. And Aina, carbon number 3, what class? Quaternary. Carbon Carbon. number 3 is quaternary carbon. Carbon number 6? Secondary carbon. Thank you. Setuju class? Okay. And that is how we draw the name. And drawing the name is the most important thing in one question. Okay.
you get the name wrong, you get all your product wrong, you get all your mechanism wrong, you get all your chemical equation wrong. Okay? Alright? Tapi kenapa saya still spend masa untuk ajar bagi nama, walaupun saya kata yang paling penting bukan bagi nama, yang paling penting adalah lukis nama tu. Sebab kalau kamu tak boleh bagi nama, kamu tak boleh lukis. Alright? Dia banyak peraturan. So kalau kamu tak boleh bagi nama, kamu tak boleh lukis. Kamu tak boleh tahu isopropyl tadi tu macam mana. Okay? So, that is how we draw the name. Ada ke nama yang nak saya lukis? Ada nama yang tak boleh lukis? Okay, ada nama fancy yang saya nak lukis sebab saya letak kat sini satu straight chain, satu cyclo je. Okay, saya bincang cyclo ni dulu, then you tell me anyone that you want me to draw for you. Okay, soalan 3 tu. So, kat sini cyclo, same thing. Teacher akan mula dengan cyclo, parent, always start with the parent. Cyclopentane is a cyclic 5 carbon. So, kita akan mula dengan lukis cyclic 5 carbon. Okay. Sama, kita letak nombor. Nombor kat sini ikut suka hang lah. Hang nak letak nombor 1 kat mana? Alright, hang nak pusing macam mana pun hang pusing lah. Tapi make sure ikut urutan lah. Okay, jangan langkau mana-mana lah. That is my number. You put down the number and then you put the substituent. Substituent saya takkan ikut nombor dah. Sebab saya dah letak nombor. So substituent saya akan ikut je dari depan ke belakang ke belakang. So yang depan 2-ethyl. Karbon nombor 2 pegang ethyl 1, 2. CH2, CH3, betul? Okay, ingat ya, CH2, CH3. Karbon nombor 3 pegang methyl 1 karbon. Karbon nombor 1, patah balik karbon nombor 1, isopropyl sekali lagi. Karbon 3 susun sekata. Dan jangan tinggal macam tu lah. Jangan tinggal macam tu, lengkapkan dengan hidrogen. That is my CH. That is my CH3. That is my CH3. Nampak? Boleh lukis? Boleh? Alright. Sayang, every single rules that we learn today, we will see them all over again in every single chapter. Alright. Kamu tak boleh ulang peraturan-peraturan yang saya ajar malam ni. You'll be that. You need to practice. Sebab tu dalam tutorial saya bagi banyak soalan. I know, I think that is about A until tak tahu PQR. There is a lot of question, I know. Okay? And the only things that make you good, the only things that can make you good, the only things that can make you remember is because you keep playing the rules in your mind. Okay? Keep doing it. You will be good. Trust me, it's very important. Alright? It's very, very important. Ada soalan yang nak saya lukis? Ada soalan nama yang nak saya lukis ataupun kamu nak cuba? Okay? Lukis bukan masalah kalau kamu boleh bagi nama. You know what is the biggest problem in lukis? Kamu salah letak hidrogen. Itu masalah paling besar sebab hang tak erti nak kira 1, 2, 3, 4. Itu masalah paling besar. Okay? Because you decided not, because Mr. Lim struggle with A, B, C. Alright? And you know why you struggle? Because you're not paying attention. Okay. Ada soalan? Okay. Yes. E. 2 atau 3? Soalan 2 atau soalan 3? 3. Soalan 3E. Give me 1 second. Okay. Oh, ada soalan trans. Pandai, ha? Kawan-kawan saya duduk tanya, assignment dah siap belum? Belum kawan-kawan, saya tengah buat kelas ni. I don't know why I'm doing my master. I don't know why. Do you know why? I don't know why. Oh my God. Why? Okay. The problem over here, kita ada trans. Okay? Good question. Good choice of question. Bila soalan yang ada cis atau trans and they ask you to draw, do not start with the trans straight away. Lukis secara biasa dulu. Tak kisah tu adalah cyclic ataupun dia adalah carbon double bond yang kita akan jumpa nanti dalam alkene.
Kalau dia ada cis or trans, jangan lukis dalam bentuk trans terus. Gila bah. Susah. So, how do we start? We start with the parent. Lukis biasa. Cycloheptane. Oh my god, cycloheptane. How cycloheptane look like? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, kat sini 6 dia. Oh, I know already. Dia kena macam ni, macam ni, macam ni. Puruknya. It's the hexane base. Alright. Tambah 1. Yeah. 1, 2, 3, 4. Give me 1 second. Saya tak fokus. Saya nak kena buang phone saya. Stop vibrating. Okay. Cycloheptane. Sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, this is what I want to draw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, this is what I'm trying to draw. Sorry. Okay. So, cycloheptane 7 carbon. Lukis dulu yang ni. Lepas tu letak nombor kan. Dah letak nombor. Letaklah 1 isopropyl. So, 1 isopropyl duduk kat sini. CH3. Sekata. Okay. 3 methyl. 1, 2, 3 methyl. Alright. Dah lukis, dah jumpa yang asas, baru kamu tukar yang ni jadi trans. So, jadikan dia trans. Alright, jadikan dia trans. Still balik kepada your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapi dalam bentuk cis trans, you will then have your dashes, your wedges. Okay. And then nombor 3 pun sama. You have your dashes. And then you have your wedges over here. Okay. Letak kumpulan dia. Kumpulan dia, satu adalah hidrogen. Satu adalah isopropyl. CH3, CH3. Betul? And the question asking for trans isomer. Trans bermakna hydrogen. Duduk pada dashes atau wedges? Dashes atau wedges? Wedges. Wedges. And CH3. Change from here. Okay? Jangan cita-cita tinggi dan nak lukis terus. Especially nanti bila kita ada alkene. When you come across alkene later on, even in your notes, belakang nota kamu ni ada alkene. Hydrocarbon ada alkene. And dia boleh ada cis and trans for the alkene. Carbon double bond. Tak payah. Tak payah lukis terus dalam bentuk cis trans. You will never see it. Okay? Alright. Try drawing them. I want to remind you, in the drawing cyclo saya tak risau sangat. Tapi in the drawing yang straight chain. Yang octane, heptane, hexane yang tak ada cyclo tu, yang straight chain. Tolonglah weh, berhati-hati kat satu benda je. Bilangan hidrogen yang kamu tambah at the end. Okay, jangan letak suka hati aku nak letak berapa. Jangan. Make sure kira 1, 2, 3, 4 berapa yang tak cukup. Boleh? Arif tak sihat ke? Saya ada kat luar rumah. Okay. Alright. Any more question? Close tengah as estimated. Any more question? Okay. Along your holiday, through your holiday, I just realized that you have quite some work to do. Okay. You have your assignment to finish off. I will try to return your assignment as soon as I can.